tak perlu kaki. Miyazaki masa terpanyaki bakal kuki wanna edamame. Everything around me looking like Lucas or Salvador Dali. Aku nak pergi Bali, I'm the VIP. Pasuk JKT, play sore ori. Nak pergi Shibuya beli white tea. Shopping kat Play Vida boring. Aku malas sayang wata wana, but this is the way on the white gold ring. I'm at the ranch kat Clark Key. Dua pun pun macam Archie. Pakai topeng bila night and mighty. Kalau aku party, kau perlu arti. Tak baru suara tu, look at you. Tak baru kenapa tu, tak baru tak ada mood nak berbual. Tak tenu suara tu, look at you. Tak malu sama tu, I'm at you, eh. Hashtag Vigo Beyond. Kannana kanni, kannana kanni, in meedi saayava. Hi friends, indha maari paathla Raagava kelunga, enjoy pannunga. Settle Mr. Bonanza ஓடு 50,000 ரிங்கிட் வரையிலான மாபெரும் பரிசை வெல்லும் வாய்ப்பு. பெட்ரோனாஸில் ஷாப்பிங் செய்யும் போது இரு சுலபமான வழிமுறையை பின்பற்றுங்கள். நிபந்தனைகளுக்கு உட்பட்டது. வணக்கம். மலேசியர்கள் தங்களது நாட்டு பற்றை பல் வகையிலும் வெளிப்படுத்தி வருகின்றனர். அப்படியொரு oleh Jabatan Kesihatan Kedah dengan dua pusat ditempatkan di setiap zon bermula 8 pagi hingga 8 malam. Pengarah Kesihatan Kedah, Dr. Muhammad Fikri Ujang berkata, seramai 700 anggota kesihatan telah dimobilisasikan untuk melakukan saringan terhadap penduduk kawasan terbabit. Bagi zon Kenanga, saringan diadakan di SK Ambangan Heights dan Surau Muhammad Al-Fatih, manakala bagi zon Mawar di Surau Al-Ikhlas dan Surau An-Nur. Sementara itu, bagi zon Menur, saringan diadakan di Masjid Al-Imam An-Nawawi dan Surau Salahuddin Al-Ayubi. Dr. Muhammad Fikri berkata, aktiviti promosi kesihatan turut giat dijalankan di semua zon yang terlibat meliputi 6 pasukan dengan kekuatan 15 orang. Kementerian Sumber Manusia sedang mengkaji satu mekanisme untuk menempatkan dan melatih individu yang kehilangan kerja akibat pandemik COVID-19 dengan kemahiran baharu mengikut pasaran kerja semasa. Timbalan Menterinya, Awang Hashim berkata, kajian itu akan dilakukan